Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Zuki. Okey, kali ni saya berada dekat Brickfield. Buat apa saya kat sini? Sebab saya nak buat satu benda ni. Kalau korang perasan, dekat tangan saya ada surat khabar utusan Malaysia. Sebelum ni kita tahu surat khabar utusan Malaysia dia memang besar. Jadi dengan imej baru utusan Malaysia ni, dia besar macam ni je. Kecil dan senang dibaca. Dan berita dia pun sangat padat. Jadi kita nak tanya rakyat Malaysia ni, apakah komen diorang tentang imej baru surat khabar utusan Malaysia? Jom kita tengok. Kita cari orang. Ni abang ni ada ni. Okay, assalamualaikum. Hai kak. Kak ni. Hai, assalamualaikum kak. Abang ni. Assalamualaikum bang. Assalam. Nama abang siapa? Syanu Arif. Bin Syari. Okey abang, kalau kita tahu kan, putusan Malaysia dulu surat khabar dia besar betul. Abang pernah baca? Kan besar dia lipat empat kan. Buka lagi kan. Lepas tu jatuh kan. So bila dah habis baca buat bentang jadi tika betul. Nama abang siapa bang? Amir. Ya. Siapa ada nama kawan kan? Amir Raja Lawak. Ya. Abang kenal? Tak pun kenal lah. Imej terbaru surat khabar utusan Malaysia. Okey, tengok. Ini dia, kecil ya. Akak boleh tengok, akak boleh buka, akak boleh belik-belik. So dia kecil dan senang betul? Agak senang lah. Agak senang kan nak bawa? So akak boleh lipat-lipat masuk dalam tu ataupun masuk celah ketiak. Betul? Okey lah. Okay. Sekarang bagus lah. Bagus. Okay, sekarang ni saya nak tanya abang kan, apa komen abang tentang imej baru surat khabar utusan Malaysia? Comel lah, sebab dia tak perlu, kita tak perlu serabut lah. Ada banyak-banyak set kan. Kalau kita beli, kita buka bertergabut, jatuh ke bawah. Macam saya kalau utusan Malaysia ni, saya suka baca sukan abang. Sukan? Sukan. Senang nak bawa mana-mana. Kan? Kalau tengok pada size dia, macam convenient sikit lah. Macam kita orang senang lah. Macam nak ambil sambil jalan nak pergi kerja tu boleh kelebek-kelebek. Dapat saya kaya okey lah, dia ada perubahan kan. Saya suka utusan Malaysia ni sebab saya suka cari kerja. Dulu saya memang saya tak kerja. Okey apa-apa bang, terima kasih. Okey kak, terima kasih. Jom kita bergambar dulu. Itu saja saya nak tanya, nama kak siapa lagi sekali? Safura. Uish, macam lagu lah. Memekar di hatiku. Betul lah lagu tu. Ya, tadi kita dah jumpa ramai orang. So orang bagi feedback yang positif tentang surat khabar utusan Malaysia yang dengan imej yang baru. Dan jangan lupa juga like Facebook dan follow Instagram utusan online. Okey. Assalamualaikum.